jalankan kegiatan pelacuran di Bandar Pucung Jaya. DAP telah menunjukkan belangnya yang sebenar dengan menguasai jawatan Ketua Menteri dan 8 orang exco, manakala PKR3 dan PAS tiada apa-apa jawatan. Sebaik sahaja dilantik sebagai Ketua Menteri, Lim Guan Eng dengan angkuh berkata beliau akan memansuhkan dasar ekonomi baru DEB di Pulau Pinang. Beliau turut membawa ayahnya, Lim Kit Siang, penasihat DAP ke Menara Komtar Pulau Pinang untuk menunjukkan kejayaan DAP menaklung negeri tersebut. Lim Guan Eng dengan angkuh menolak untuk mendiami kediaman Sri Teratai. Sebaliknya, beliau menyewa sebuah banglo mewah di Jalan Pinhon dengan segala perbelanjaan ditanggung kerajaan negeri. Untuk menarik undi masyarakat Islam pula, beliau telah menyamakan dirinya sebagai Khalifah Umar Abdul Aziz. Adakah benar Lim Guan Eng adil seperti Khalifah Umar Abdul Aziz? Mari kita lihat apa yang dilakukan oleh Ketua Menteri ke atas rakyat Pulau Pinang. Pada 16 Februari 2009, sebanyak 80 premis penjagaan penjaga Melayu yang diusahakan sejak 30 tahun lalu telah dirobohkan di Batu Feringgi. 4 September 2009 pula, 23 buah rumah keluarga India di Kampung Buah Pala dirobohkan. Hanya linangan air mata yang mampu menyaksikan jentola membaham dengan rakus tempat berteduh mereka selama ini. 1 Julai 2010, 16 buah rumah Melayu di Kampung Pokok Asam mengalami nasib yang sama seperti Kampung Buah Pala. Malahan, kedai makan Doremi, Kampung Binjai, Kampung Tengah dan Medan Ikan Bakar Gold Coast Sungai Nibung juga turut dimusnahkan. Seterusnya, 10 Ogos 2010, Lim Guan Eng melarang 27 penjaga Melayu berniaga di kawasan bangunan Komta. Sedangkan sebelum ini, semasa bulan Ramadan, disitulah tempat penjaga-penjaga Melayu mencari rezeki. Namun, apa yang lebih mengejutkan apabila seorang katib bernama Zakaria Ahmad telah mendoakan kesejahteraan Lim Guan Eng dalam doa khutbah Jumaat di Masjid Jamek Menora. Sedangkan sebelum ini, doa kesejahteraan itu hanya untuk Yang di-Pertuan Agong selaku Ketua Agama Islam Negeri. Ketua Staf Pejabat Ketua Menteri, Jeff Hui, telah menunjukkan Islamfobia atau kebencian melampau terhadap Islam apabila menuduh Jemaah Islam Malaysia, JIM, sebagai penganas. Bukan setakat itu sahaja, Kerajaan Pulau Pinang berbolak-balik dalam penganjuran perarakan Maulidur Rasul 2010. Pada awalnya, perarakan tersebut dilarang diadakan, tetapi telah dibenarkan setelah isu ini kecoh di media masa. Modus operandi DAP di Pulau Pinang hampir sama dengan apa yang dilakukan di Selangor. 29 Disember 2009, Majlis Bandaraya Petaling Jaya telah merobohkan Dewan di Kota Damansara yang digunakan untuk kelas Al-Quran dan pengajian agama. Manakala di Pulau Pinang, Tabika Kemas Bandar Bayan Baru telah ditutup oleh Kerajaan Negeri pada 5 Januari 2010. Di Selangor, Teresa Kok mempersoalkan penggunaan tulisan Jawi di papan-papan tanda jalan di kawasan Parlimen Seputih. Manakala di Pulau Pinang, Ketua Menteri telah mengarahkan pemasangan papan tanda jalan dalam berbagai bahasa. Lim Guan Eng juga seolah-olah menunjukkan sikap tidak senang dengan orang Melayu. Nik Ali Muhammad Yunus, pegawai kemajuan negeri, telah dikambing hitamkan. Saya nak ingatkan dia, kau di antara hak dan batin, kau di antara takut dan mungkar. Kerana orang macam ini yang hanya berlidah biawak dan diperlekeh sebagai tali barut orang Melayu. Semua ini dilakukan untuk menutup kelemahannya dalam mentadbir negeri Pulau Pinang. Inikah model pemerintahan Khalifah Umar Abdul Aziz? Kenapa semua ini berlaku? Untuk mengetahui puncanya, mari kita menyoroti sejarah penubuhan DAP. Pada 9 Ogos 1965, apabila Singapura telah dikeluarkan dari Malaysia, Devan Nair, ahli Parlimen Bangsa, berusaha menghidupkan semula People's Action Party, PAP, di Malaysia. Tetapi telah ditolak oleh pendaftar pertubuhan kerana menganggap PAP adalah parti politik Singapura. Maka, PAP telah diganti dengan nama baru, iaitu Democratic Action Party, DAP, dan diluluskan pendaftarannya pada 19 Mac 1966.
Sekarang, siapa pula di belakang DAP? DAP merupakan parti pelampau-pelampau Cina yang dipimpin oleh dinasti Lim. Mirip Parti Komunis Melayu PKM, Lim Kit Siang menjadi kuasa penentu sebagai setiausaha agung bermula dari tahun 1969 hingga 1999. Kemudian, kuasa itu diwarisi kepada anaknya, Lim Guan Eng, dan menantunya Betty Chu Gek Cheng. Manakala Lim Kit Siang didewakan sebagai de facto leader atau ketua umum DAP. Konsep kepimpinan ini meniru corak dinasti Lee Kuan Yew di Singapura. Lee Kuan Yew memegang jawatan Perdana Menteri selama 31 tahun. Kemudian anaknya Lee Hsien Loong pula mewarisi jawatan tersebut. Bagi memastikan dinasti Lee berkuasa di Singapura, Lee Kuan Yew telah didewakan sebagai Menteri Mentor. Sebenarnya, tradisi penguasaan anak beranak sudah menjadi satu budaya dalam DAP. Kapal Singh menjadi pengerusi DAP. Manakala kedua anaknya, Gobin Sindio dan Jagdik Sindio menjadi ahli Parlimen Puchong dan Adun Datuk Keramat Pulau Pinang. Chong Chien Jiek, naib pengerusi kebangsaan DAP dan setiausaha agung DAP Sarawak, merupakan anak kepada Chong Siu Chiang yang memegang jawatan naib pengerusi DAP Sarawak. Begitu juga dengan Nga Komeng, timbalan bendahari agung DAP merupakan sepupu kepada Nge Koham, pengerusi DAP Perak. Kisah kejadian tadi hanyalah sedikit cebisan-cebisan ke arah mencapai agenda besar DAP. Apa agenda besar DAP di Malaysia? Agenda DAP tidak pernah lari dari agenda PAP. Di Singapura, dinasti Lee memperjuangkan konsep Singaporean Singapore. Manakala di Malaysia, dinasti Lim memperjuangkan konsep Malaysian-Malaysia. Apa itu agenda Malaysian-Malaysia? Malaysian-Malaysia adalah perjuangan menuntut hak sama rata, sama rasa, tanpa mengira kaum yang berlawanan dengan tuntutan Islam. Maka perlembagaan persekutuan sedia ada perlu diperbaharui semula dengan memansuhkan perkara-perkara berikut. Pertama, memansuhkan perkara tiga, agama Islam sebagai agama rasmi persekutuan. Kedua, memansuhkan perkara 38 berkenaan dengan institusi Majlis Raja-Raja. Ketiga, memansuhkan perkara 152 berkaitan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kebangsaan. Dan keempat, memansuhkan perkara 153 berkaitan dengan hak keistimewaan orang Melayu dan Bumiputera. Sedekat lalu, nenek moyang kita bersabung nyawa menentang Malayan Union. Silih berganti, warisan bersambung, seolah-olah anak cucu kini melupakan pengumanan nenek moyang mereka. Kini, anak Melayu menjadi peneraka dengan menyokong DAP untuk memertabatkan semula Malayan Union di bumi tercinta ini. Bahawa Malaysia bukan sebuah negara Islam.